Ini merupakan minggu pertama latihan bagi pemain-pemain pasukan Kelantan selepas bercuti panjang, dan antara flashback pencapaian Kelantan di Liga Super baru-baru ini adalah Kelantan menduduki di tangga ke-6 Liga Super, manakala dalam saingan Piala FA, Kelantan telah pun tersingkir di separuh akhir sewaktu menentang Felda United. Dan sekarang Kelantan akan meneruskan perjuangan untuk mencapai sekurang-kurangnya misi satu piala, iaitu Piala Malaysia pada tahun ini, dan perlawanan Piala Malaysia dijangka akan bermula selepas Hari Raya Aidilfitri. Dan sekarang ini merupakan persiapan kempen Piala Malaysia di mana akan diadakan beberapa perlawanan persahabatan, dan salah satunya adalah perlawanan yang akan menentang Johor Darul Takzim JDT pada malam esok, iaitu Ahad. Dan undian Piala Malaysia akan diadakan pada 13 Julai 2014 pada hari Ahad. Sekian sahaja laporan daripada saya, Mia Ibrahim, di Stadium Sultan Muhammad IV untuk The Red Warrior TV.